Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nazmi Delizwan. Pada hari ini, saya dan rakan-rakan saya akan mempertahankan tajuk tentang SPRM. Dan Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Akmilza bin Zamri. Saya Nur Muhammad Ikhwan bin Musfikin. Nama saya Muhammad Khairul Shami bin Muhammad Syarul Nizam. Nama saya Muhammad Luqman bin Tadi dan kami dari kelas 2.61. Okay, apakah itu SPRM? Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM adalah sebuah badan tunggal dan bebas yang mengendalikan kes-kes berkaitan dengan rasuah serta merupakan tunggal utama dalam inisiatif anti rasuah di Malaysia. SPRM telah ditubuhkan pada Januari 2009 iaitu menggantikan bagi agensi sebelumnya iaitu BPR, Badan Pencegahan Rasuah. yang, yang mengikut akta yang baru digubal iaitu Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Peranan SPRM adalah untuk membasmi rasuah, penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan di Malaysia dengan fungsi yang berdasarkan kepada prinsip bebas, telus dan profesional dalam melaksanakan tugasnya. Apakah itu rasuah? Rasuah merupakan suatu perbuatan sama ada memberi atau menerima suapan yang berbentuk wang tunai dan barangan berharga sebagai upah bagi melakukan perbuatan pada tugas seseorang itu. Sebagai contoh, seorang kontraktor memberikan gelang tangan, memberikan hadiah gelang tangan kepada kerajaan bagi meluluskan projek kepada syarikatnya. Terdapat empat jenis kesalahan utama dalam suruhan jaya pencegah rasuah Malaysia. Yang pertama adalah memberi dan menerima suapan. Yang kedua adalah memberi suapan. Yang ketiga adalah mengemukakan tuntutan palsu. Yang keempat adalah salah guna kuasa. Setiap kesalahan mengandungi seksyen-seksyen yang tertentu. Yang pertama adalah Seksyen 16 dan 17 dalam kurungan A Akta SPRM 2009 Bagi kesalahan yang kedua pula Seksyen 17 dalam kurungan B Akta SPRM 2009 Bagi kesalahan yang ketiga pula adalah Seksyen 18 Akta SPRM 2009 Yang keempat pula Seksyen 23 Akta SPRM 2009 Apakah kesalahan memberi sopan? Mana-mana orang secara rasuah memberi satu sopan kepada pegawai awam uh, untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu perkara yang melibatkan ahli awal pegawai awam tersebut Apakah kesalahan meminta atau menerima rasuah? Mana-mana orang atau ejen secara rasuah meminta atau menerima satu suapan sebagai balasan untuk melakukan atau tidak melakukan satu perkara. Apakah kesalahan mengemukakan tuntutan palsu Seksyen 18 SPRM 2009? Mana-mana orang yang mengemukakan dokumen tuntutan resit atau invoice yang mempunyai pikiran matan palsu dengan niat untuk memperdayakan prinsipal atau pejabatnya seperti contoh bekas dekan Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi Universiti Teknologi Mara UITM Datuk Muhammad Sabri Mat Saleh dihukum penjara 3 tahun dan didenda RM10,000 oleh mahkamah seksyen di atas tuduhan memperakui invoice pembekalan peralatan sukan palsu bernilai RM138,600 pada sekitar tahun 1999. Apakah kesalahan salah guna kuasa Seksyen 23HPM 2009? Pegawai Badan Awam atau agensi anggota Pertimbangan Kerajaan menggunakan dudukannya dalam membuat keputusan atau mengambil apa-apa tindakan berhubung dengan suatu perkara di mana dia, saudara dia dan sekutunya mempunyai kepentingan. Hadirnya saya pada kali ini akan menceritakan tentang hukuman bagi salah laku rasuah. Secara umumnya, penjenayah akan dipenjarakan tidak melebihi 20 tahun dan didenda tidak kurang daripada 5 kali ganda nilai suapan iaitu RM10,000. Sebagai contoh, jika A menerima rasuah sebanyak RM5,000, maka Nilai denda hanyalah sekadar RM25,000 kerana setiap RM5,000 akan dikali gandakan dengan 5 kali dan dipenjarakan. Contoh yang kedua pula, jika B menerima rasuah sebanyak RM1,000, maka ia akan dipenjarakan dan dibayar sebanyak RM10,000. Hal itu kerana RM1,000 jika dikali gandakan dengan 5, maka hanya mendapat RM5,000. Maka RM10,000 adalah had minimum bagi denda dan penjara. Adakah suapan rasuah hanya berbentuk uang sahaja? Suapan rasuah mempunyai pelbagai jenis. Antaranya hadiah, wang tunai, jawatan, perkhidmatan seperti seks, bonus, diskaun dan sebagainya. Surah Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau dikenali sebagai SPRM sememangnya ada menjalankan kajian terhadap pelakuan rasuah di kalangan penjawat awam. Kajian mendapati punca pendapatan atau pendapatan tangga gaji yang kecil dan rendah bukannya bukannya punca utama atau satu-satunya punca mengapa penjawat awam mengambil rasuah. Di antara punca utama yang menyebabkan pelakunya rasuah di kalangan penjawat awam adalah kecenderungan mereka untuk mempunyai gaya hidup di luar kemampuan, sikap tamak dan haloba, wujudnya ruang dan peluang untuk melakukan pelakuan rasuah, tahap integriti yang rendah di kalangan pegawai terbabit.